Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan mari kita lihat apakah perkembangan menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pihak Microsoft yang telah melancarkan Surface 3 dengan menggunakan Windows versi penuh dan tidak lagi menggunakan versi RT seperti sebelum ini. Tablet ini membawakan skrin HD penuh bersaiz 10.8 inci, chip pemprosesan Intel Atom X7, tawaran memori 2GB atau 4GB RAM, pilihan storan 64GB atau 128GB dan bakal ditawarkan pada harga bermula RM1,879. Selain itu, pihak Microsoft turut memperkenalkan kemaskini Windows 10 Technical Preview yang kini telah menyertakan Project Spartan iaitu pelayar web yang bakal menggantikan Internet Explorer. Bercakap mengenai Windows 10, kemaskini Windows 10 Technical Preview untuk telefon akan datang bakal hadir untuk sejumlah besar telefon Lumia yang menjalankan Windows Phone 8.1. Pihak Asus, hasil kerjasama Google minggu ini telah melancarkan Chromebook Flip iaitu komputer riba Chrome OS yang menawarkan mod penggunaan tablet dan komputer riba biasa. Selain itu, hasil kerjasama ini turut membawa satu lagi produk baru menerusi Chromebook iaitu komputer berasaskan Chrome OS dalam bentuk dongle HDMI. Sementara itu, pihak HTC telah memperkenalkan HTC One E9 Plus iaitu phablet dengan skrin bersaiz 5.5 inci 2K dan dikuasakan dengan chip MediaTek 64B. Ia juga hadir dengan kamera 20 megapiksel dan kamera hadapan HTC Ultra Pixel namun hanya ditawarkan untuk pasaran China sahaja buat masa ini. Selain One E9 Plus, HTC One MAS turut diperkenalkan yang mana membawa rekaan One MA asal di samping menawarkan penambahbaikan kepada kamera 13 megapiksel dan chip Snapdragon 615. Minggu ini, pihak MediaTek telah hadir dengan chip pemprosesan 64-bit iaitu Helio X khas untuk peranti flagship dan peranti berspesifikasi tinggi. Melaluinya, ia membawakan chip dengan penggunaan 8 teras, sokongan LTE, sokongan 4K dan hadir dengan kepantasan sehingga 2.2 GHz. Pada arena aplikasi, pihak Facebook telah hadir dengan aplikasi Rift untuk Android dan iOS yang memfokuskan kepada kolaborasi bersama-sama rakan dalam menghasilkan sesuatu video. Selain itu, kemaskini WhatsApp untuk Android kini telah membolehkan semua pengguna membuat panggilan suara secara percuma melalui fungsi WhatsApp Call. Di Malaysia, pihak kerajaan telah melancarkan sistem GST bermula 1 April 2015 dan perkara ini telah memberi kesan terhadap sejumlah besar perkhidmatan dan barangan teknologi. Antaranya, semua tambah nilai kini telah tertakluk kepada GST 6%. Selain tambah nilai, pihak TM telah mengemaskini harga pakej Streamix, TM Go dan Unify hasil daripada penyertaan charge GST ini. Pihak Samsung Malaysia pada satu acara di Kuala Lumpur telah melancarkan Galaxy S6 dan Galaxy S6 Edge di pasaran tempatan yang mana boleh didapati pada 17 April ini. Galaxy S6 yang membawakan skrin 5.1 inci Quad HD, chip pemprosesan 64-bit, memori DDR4 dan fungsi pengecasan tanpa wayar ini bakal dijual pada harga bermula RM2,599. Sementara itu, Galaxy S6 Edge yang membawakan rekaan melengkung pada sisi kedua-dua skrin bakal dijual bermula RM3,199. Minggu ini, pihak Google telah mengemaskini Google Adsense yang kini menyokong bahasa Malaysia secara sepenuhnya. Selain itu, pihak mereka juga telah melancarkan laman carian versi yang lebih ringan dan pantas untuk peranti mudah alih dalam mengurangkan masa pengguna untuk membuat carian pada halaman Google. Sebelum menutup tirai Mingguan Amanz minggu ini, bagi yang ingin mendapatkan peranti Honor X, pihak Honor dan Huawei telah mengemaskini harga jualan peranti ini yang kini boleh didapati pada harga RM619 melalui halaman vmall.my. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amanz. Jangan lupa layari laman amanz.my untuk pelbagai berita lanjut dan artikel-artikel menarik serta langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amanz. Yosh!